Oke, kita mulakan Suratul Fathi mulai daripada ayat 4. Surah Al-Fathi ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazi, dialah Tuhan yang anzala, telah menurunkan ia. Anzala ni 4 huruf. Jadi penambahan makna menurunkan. Ya? Kan. Ya? Tapi kalau 3 huruf nazala, turun saja. Telah turun ia. Bila dah jadi 4 huruf, penambahan dia mekan. Macam tu. Jadi, ya, daripada nazala, kalau nazala telah turun ia, anzala telah menurunkan ia. Ya. As-sakinah, akan ketenangan. Bracket ketenteraman. Fi kulubi, dalam hati-hati. Al-mu'minin, orang-orang yang beriman. Liyasdadu, supaya mereka bertambah-tambah. Imanan, keimanan. Ma'a, bersama. Imanihim, iman mereka. Walillah, dan kepunyaan Allah. Junud, tentera-tentera. As-samawati, langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wa kana Allah, dan adalah Allah. Aliman, amat mengetahui. Hakimah, lagi amat bijaksana. Yang baru masuk, ya, Suratul Fatah, Suratul Fatih ayat 4. Simak semula. Wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Tuhan yang telah menurunkan ia akan sakinah, iaitu ketenangan atau ketenteraman. Fi qulubil mu'minin, dalam hati-hati orang-orang yang beriman. Liyasdadu imanan ma'a imanihim, supaya mereka bertambah-tambah keimanan bersama iman mereka. Iman dah ada, ya, dengan keimanan tadi, dia melakukan perkara-perkara, ya, syariat yang dalam agama. Ya. Jadi, ya, di situ iman yang ada, dia telah, ya, menerbitkan amal-amal soleh. Di situlah iman bertambah iman. Ya. Iman dah ada, bertambah lagi iman lagi. Itu, ya, ketenangan yang ada pada orang mukmin. Sebab itu, dalam keadaan yang gelisah, ya, susah hati, ya, duka cita, sedih, macam-macam lah perasaan yang, ya, menyentuh jiwa. Ya, sebenarnya ketenangan itu kalau kita mendekatkan diri kepada Allah, lagi kita tenang. Ya, dengan kita melakukan amal kepada Allah, lagi kita tenang.
Ya. Itu ya, silapnya kita bila kita susah hati, kita tinggalkan amal. Apa sebab tinggalkan amal? Macam mana aku nak beramal? Hati aku tengah susah, ya, tengah sedih. Jadi ini konsep yang salah. Bila sedih, bila susah, dia tidak mau beramal. Ya. Sedangkan nak menghilangkan hal itu, ya, dengan kita mendekatkan diri kepada Allah sebenarnya. Barulah kita dapat sakinah, iaitu satu ketenangan. Bayangkanlah kalau kita takbir contohnya. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya, ada lagi tak yang lebih besar selain daripada Allah? Sudah tentu tidak ada. Jadi apa yang mengganggu ya jiwa kita? Ya, yang mengganggu hanya kecil sahaja. Sedangkan urusan dengan Allah lebih besar. Di situlah baru kita dapat rasa begitu tenang kita. Ya. Bila kita mengingati Allah, kita rasa tenang. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah akan tenteram hati-hati. Ya. Jadi kita jangan salah jalan. Bila susah kita jauhkan Allah lagi teruk. Ya, lagilah syaitan mengganggu kita dan ya memikirkan kepada perkara-perkara yang tidak baik. Jadi bila kita mendekatkan diri kepada Allah, kita akan dapat apa? Sakinah, ketenangan. Itu konsep yang betul. Ya. Susah hati, ya, kita makin dekatkan diri kepada Allah. Baca Quran, ya, dengan beramal soleh, ya, banyakkan solat-solat sunat yang ada suruhan, insya-Allah, ya, kita akan mendapat satu sakinah, begitu tenang kita. Ya. Jadi yang mengganggu kita semua adalah urusan dunia yang kecil saja, ya, dibandingkan dengan tanggungjawab kita di depan Allah yang lebih besar nanti. Walillahi junudus samawati wal ardh. Dan kepunyaan Allah tentera-tentera di langit-langit dan di bumi. Ya, jadi ya, sesuatu yang ya kita ya tidak ketahui, yang Allah punya tentera, baik di langit ataupun di bumi, di langit ataupun di bumi. Ya. Jadi di langit itu ya berupa malaikat-malaikat. Itulah ada tentera-tentera Allah. Lain-lain tentera Allah itu kita lihat zaman Nabi, ya, diberi pertolongan dengan didatangkan ribut pasir. Bukankah itu tentera Allah? Sehingga tentera musyrikin nak menakluk Makkah, Madinah, ya, mereka tidak dapat nak menakluki kerana ya ribut pasir telah melanda mereka. Itu juga adalah tentera Allah. Wa kana Allah aliman hakimah. Dan adalah Allah itu amat mengetahui lagi amat bijaksana. Allah yang maha mengetahui segala perkara, lagi amat bijaksana segala perbuatan. Liyudkhila, ayat yang ke-5, ya. Liyudkhila, supaya ia masukkan. Surah Fatah, ayat 5. Supaya ia masukkan al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman. Wal mu'minat, nanti ya, akan orang yang mukminin dulu, akan orang yang beriman lelaki. Wal mu'minat, dan orang-orang beriman perempuan. Jannatin, kebun-kebun syurga. Tajri, ia mengalir, min, daripada, tahtiha, bawahnya, al-anhar, oleh sungai-sungai. Khalidin, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya.
wa yukaffira, dan ia hapuskan, anhum, dari mereka, sayiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka. Wakana, dan adalah zalika itu, indallah, di sisi Allah, fauzan azimah, kejayaan yang besar. Mana yang baru masuk ya? Surah Fatah ayat 5. Nah, sekarang ini ayat 5 diterangkan. Liyudkhilal mu'minin, supaya ia masukkan akan orang-orang yang beriman lelaki, wal mu'minat, dan orang-orang yang beriman perempuan. Jannatin tajri min tahtihal anhar, kebun-kebun surga, ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya. Inilah janji Allah Ta'ala kepada orang beriman lelaki ataupun perempuan yang beramal soleh. Allah akan masukkan ke dalam surganya. Surga yang mengalir ia sungai-sungai. Sebagaimana yang tersebut dalam surah Muhammad. Iaitu sungai-sungai terdiri daripada sungai air biasa, air arak, air madu, air susu. Jadi dapat dilihat begitu indahnya surga dengan laman yang begitu indah, yaitu sungai yang mengalir. Wa yukaffira anhum, kekal, mana mereka kekal dalam surga. Dan ia hapuskan dari mereka sayiatihim, akan kesalahan-kesalahan mereka. Ahli surga, Allah sudah hapuskan kesalahan-kesalahan. Kalau ada kesalahan pun, Allah sudah maafkan kesalahan-kesalahan itu. Kerana apa? Kerana amal soleh yang dilakukan. Seorang yang melakukan dengan ikhlas, walaupun sedikit, tapi dia ikhlas, maka janji Allah Ta'ala, keredaan Allah Ta'ala menyebelahi mereka. Dan mereka masuk surga kerana reda Allah. Allah reda kepadanya. Wa kana zalika indallahi fawzan azimah. Dan adalah itu di sisi Allah kejayaan yang besar. Apa tidaknya? Satu kejayaan yang besar bila hamba Allah ini masuk ke syurga. Itu adalah kejayaan yang besar. Itulah yang dinanti-nanti, diminta-minta ketika di dunia. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Wahai Allah, kami mohon kepadamu akan surgamu dan redamu. Dan ataupun kami mohon kepadamu akan redamu dan syurga. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala. Apalagi bulan-bulan puasa. Doa ini sentiasa berulang-ulang di lidah orang-orang mukmin. Kita minta syurga dan keredaan Allah. Itu bukan maknanya kita tidak ikhlas. Yang tidak ikhlas ni beramal ialah menunjuk-nunjuk, riak. Itu baru dikatakan tidak ikhlas beramal. Kalau kita berdoa minta surga, kata orang tu tak ikhlas. Itu salah konsep. Sebab itulah yang dituntut. Kita beramal kerana nakkan surga Allah Ta'ala. Dan Nabi sendiri pun minta kepada Allah. Allahumma inni as'alukal jannah. Nabi sendiri pun minta kepada Allah Ta'ala. Minta surga. Jadi tak ada salah. Jangan kita katakan, minta surga, jadi tak ikhlaslah kita. Itu salah konsep. Yang tak ikhlas tu apa tadi? Riak.
Amal menunjuk-nunjuk. Ya. Baik. Sama lagi, wa yu'azzibah, dan ia mengazab. Dan ia mengazab. Al-munafikin, akan orang-orang munafik lelaki. Wal munafiqat, dan orang-orang munafik perempuan. Wal musyrikin, dan orang-orang musyrik lelaki. Wal musyrikat, dan orang-orang musyrik perempuan. Zonnina, anu jamak daripada perkataan zon. Ya, zon kan sangka. Ya. Jadi zonnina, ini jamak. Ya, orang-orang yang menyangka. Billahi, terhadap Allah. Zonna sawi, sangkaan yang buruk. Alaihim, atas mereka. Dairatu, beredar. Dalam bracket, giliran. Asau, yang buruk. Wa ghadiba, dan telah murka ia. Kita baca surah Fatihah, ghairil maghdubi alaihim, maghdubi, yang dimurkai. Ya. Jadi ini madinya, ghadiba. Ya. Maghdub, itu makna isim maf'ul, yang dimurkai. Ghairil maghdub, bukan yang dimurkai. Ini ghadiba, madi. Telah murka ia Allahu, oleh Allah. Alaihim, atas mereka. Wala'anahum, dan telah melaknat ia akan mereka. Dan telah melaknat ia akan mereka. Wa'adda, dan telah menyediakan ia. Dan telah menyediakan ia lahum, bagi mereka. Jahannam, neraka Jahannam. Wasa'at, dan seburuk-buruk. Masiro, tempat kembali. Simak semula. Wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqat, dan ia mengazab akan orang-orang munafik lelaki dan orang-orang munafik perempuan. Orang munafik ini kenapa Allah azab? Sebab dia ni berpura-pura imannya. Dia beriman ya ketika ada orang. Dia beramal ketika ada orang. Bila tak ada orang, dia tidak beramal. Ya, dia punya amal ni hanya pura-pura saja, ambil hati. Kata orang tu nak mengambil hati masyarakat. Macam tu. Ya. Hakikatnya dia tidak beramal. Ya. Dan ya, keyakinannya terhadap apa yang dibawakan oleh Rasul itu ya, terlampau kecil sangat. Itu dia punya sifat orang munafik ini. Sebab itu Allah azab mereka. Mereka hanya berpura-pura dalam agama. Begitu juga siapa? Wal musyrikin wal musyrikat.
dan orang-orang musyrik lelaki dan orang-orang musyrik perempuan. Orang musyrik ini adalah orang yang mempersekutukan Allah. Jadi, golongan mana, agama mana yang menyembah selain Allah, dalam Quran disebut musyrikin. Kalau lelaki, musyrikat perempuan. Ya. Dalam Quran dia tak menyebut agama itu, agama ini. Ya, tak. Ya, mana yang menyembah selain Allah Ta'ala, itu golongan musyrik namanya. Ya. Baik yang menyembah batu, menyembah kayu, menyembah dewa, menyembah wali sekalipun, semua itu disebut sebagai musyrik. Zannina billah, orang-orang yang menyangka terhadap Allah zannas saw, sangkaan yang buruk. Ya. Jadi mereka berprasangka buruk terhadap Allah Ta'ala. Jadi apa-apa yang dijanjikan oleh Allah, disangkakan bahawa itu semua hanya bohong, hanya tipu. Dia tak yakin. Dan dia menyangka Allah takkan tolong Nabi Muhammad. Allah takkan tolong orang beriman. Mereka sangka macam itu. Sangka buruk. Allah jawab, alaihim dairatus saw. Atas mereka lah giliran yang buruk. Maknanya akan menimpa kepada mereka giliran keburukan mereka. Mereka mengatakan bahawa Allah tidak menolong nabinya, tidak menolong orang mukmin. Nanti akan balik kepada mereka keburukan itu. Allah hinakan dan Allah azab mereka. Wa ghadiballah, dan telah murka oleh Allah alaihim, atas mereka. Wa la'anahum, dan telah melaknat ia akan mereka. Mana kalau laknat tu mana Allah jauhkan dia daripada syurga Allah. Mana itu laknat Allah. Wa addalahum jahannam, dan telah ia sediakan bagi mereka neraka jahannam. Allah sediakan untuk mereka, engkau kembali saja. Neraka jahannam itulah wasa'at masira, dan seburuk-buruk tempat kembali buat mereka. Ini Allah bagi tahu. Baik munafik lelaki, munafik perempuan, atau musyrik lelaki atau musyrik perempuan. Mereka memang sentiasa bersangka buruk terhadap Allah dan Rasulnya, dan terhadap orang mukmin. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-7. Walillah, dan kepunyaan Allah. Junud, tentera-tentera. Kalau satu jundun, jamaknya junud. Ini jamak. Tentera-tentera, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi. Wa kana Allah, dan adalah Allah azizan, amat gagah, hakimah, lagi amat bijaksana. Ayat 8. Inna, sesungguhnya kami, arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau, syahidan, sebagai saksi, wa mubasyiran, dan memberi kabar gembira,
wa nadhira dan kabar ancam. Ayat 9, litu'minu, supaya kamu beriman. Billahi, dengan Allah. Wa rasulihi, dan rasulnya. Wa tu'azziruhu, dan kamu tuh nanti ya, tu'azziruhu, dan dan kamu menolong akannya. Wa tu'azziruhu, dan kamu menolong akannya. Wa tuwakkiruhu, dan kamu memuliakan akannya. Dan kamu muliakan akannya. Wa tusabbihu, dan kamu bertasbih kepadanya. Dan kamu bertasbih kepadanya bukrotan, di waktu pagi, wasilah, dan petang-petang. Biasanya semula daripada ayat 7. Walillahi junudus samawati wal ard, dan kepunyaan Allah tentera langit-langit dan bumi. Ya, Allah punya tentera, baik di langit ya ataupun di bumi. Ya. Hujan, air, tentera Allah. Angin, tentera Allah. Ya. Ya, jadi ya, malaikat pun tentera Allah. Di mana kita nak lari? Ya, tentera Allah ada di sekeliling kita, baik di langit ya ataupun di bumi. Wa kana Allahu azizan hakimah, dan adalah Allah amat gagah. Tidak ada siapa boleh kalahkan Allah. Amat bijaksana segala aturan Allah. Inna arsalnaka syahidan wa mubashshira wa nadhira. Sesungguhnya kami, kata Allah, telah kami utuskan akan engkau sebagai saksi. Allah utuskan Nabi SAW sebagai saksi ya, ke atas umat akhir ini sehinggalah akhir hari kiamat. Jadi kedatangan ya, Nabi Muhammad adalah ya, utusan Allah Ta'ala sebagai saksi buat umat ini sampai hari kiamat. Ya. Itu syahidan. Dan juga wa mubashiran, dan memberi kabar gembira. Kabar gembira ni maknanya mereka yang ya, beriman kepadanya, kabar gembiranya ialah syurga. Itu kedatangan Rasul memberi kabar gembira ya, kepada yang beriman, maka ya, kabar gembira buatnya ialah syurga menanti mereka. Wa nadhira, dan kabar ancam kepada mereka yang kufur, ya, kabar ancam buat mereka ialah api neraka Allah
su'u. Saat masirah tadi. Seburuk-buruk tempat kembali. Ya, itulah kabar ancam buat mereka yang kufur. Kedatangan Rasul ini litu'minu billah, supaya kamu beriman dengan Allah. Jadi kedatangan Rasul mengajak supaya umat bertuhankan Allah. Jangan bertuhankan benda. Ya. Orang-orang yang bukan Islam, mereka menggunakan dakwah mereka. Mereka mengatakan orang-orang Islam menyembah batu hitam. Orang Islam ni menyembah batu hitam. Apa ini maksud batu hitam? Kaabah. Kaabah tu disebut batu hitam. Macam tu. Jadi orang Islam pun batu hitam. Apa menyembah batu hitam? Lagi besar batu tu daripada batu kita. Macam tu. Dan dia mengatakan Muhammad itu pembohong. Jadi macam-macam lah tomahan orang yang bukan Islam. Jadi pahaman dia secara logiknya macam tu. Sebab Kaabah kan batu. Logiknya kan batu. Jadi kita beribadat, kita menghadap ke Kaabah. Sedangkan Kaabah tu batu. Jadi logik mereka kita sembah batu. Kalau kita sembah Kaabah, tiap rumah kita mesti ada Kaabah. Macam mereka menyembah patung, kat rumah mereka semua ada patung. Kalau logiknya kita menyembah Kaabah, kat rumah orang Islam semua mesti dibina Kaabah kecil. Kaabah kecil tiap-tiap rumah orang Islam. Sebab itu kadang saya kurang minat dengan sajadah-sajadah yang diletak gambar Kaabah. Jadi fokus orang kita ni menyembah Kaabah. Jadi Kaabah tu ada pada sejadah. Jadi itu saya tak minat kalau sejadah-sejadah itu ada gambar Kaabah. Untuk pengetahuan, sebaiknya kita kalau beli sajadah, eloklah yang tidak ada gambar apa-apa. Itu lagi baik. Kalau sekadar art tu tak apalah. Dia bentuk art tu tak apalah. Tapi jangan terlampau bergambar-gambar sangat. Maknanya ia dalam sangkaan orang yang bukan Islam, dia akan mengambil kesempatan hal ini. Dia mengatakan kita sembah gambar. Jadi elakkan. Jadi tujuan Nabi Muhammad SAW mengajak supaya kamu beriman dengan Allah, bertuhankan Allah. Kaabah itu hanya sebagai satu arah, satu kiblat. Jadi mana ada satu agama, satu arah? Satu kiblat dia. Ada tak ada? Kita punya satu dunia menghadap satu arah. Jadi Kaabah tu hanya sebagai kiblat atau arah kita solat. Kalau tak ada arah itu, kita solat menghadap suka hati. Imam menghadap utara, makmum menghadap selatan, ada makmum menghadap ke timur, ada makmum menghadap ke barat. Jadi dah kocak-kacir. Jadi kita umat Islam bersatu pada satu arah, iaitu kiblat Kaabah. Kita bukan menyembah Kaabah. Kalau menyembah Kaabah, kita akan letakkan Kaabah tiap-tiap rumah. Dan juga tujuan diutus Rasul ni selain daripada kamu beriman dengan Allah dan kamu juga percaya kepada Rasulnya. Wa tu'azziruhu, dan kamu tu'azziru dengan makna tadi kamu memuliakan, kamu tu'azziru, kamu menolong,
Kalau ikutkan Arab ini, wayan suruh, maknanya kamu menolong. Ya. Dan kamu menolong akannya, boleh. Ataupun kamu ya, sokong. Kamu sokong kuat akannya. Maknanya sokong kuat kepada Rasul. Atau tadi saya terjemahkan, tolong. Kamu tolong dia. Mana tolong Rasul. Waktu wakiruhu. Dan kamu memuliakan akannya. Ya. Kita muliakan dia. Ya, sebagai Rasul Allah. Walaupun dia manusia, makan, minum, tidur dan lainnya sama seperti manusia lain. Tapi dalam segi darjat, dia adalah Rasul Allah. Jadi kita muliakan. Sebab Allah menyuruh kita memuliakan dia. Jadi kita muliakan dia. Ya. Jangan sampai melampau-lampau memuliakan. Sehingga kita jadi orang Nasara, menjadikan Isa itu anak Tuhan. Itu dah melampau-lampau memberikan kemuliaan. Kita jangan sampai sedemikian. Ya. Muliakan ia sebagai Rasul. Ya. Dengan mengikuti apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang dilarang. Wa tusabbihu, dan kamu bertasbih kepadanya. Kepada ini balik kepada Allah, ya. Dan kamu bertasbih kepadanya, kepada Allah. Maknanya itu bukan kepada Nabi. Ya, kamu kepada Allah. Tasbih ni ialah makna mensucikan. Jadi faham tak makna mensucikan? Kita mensucikan Allah ni, kita tidak sekutukan Allah. Jadi, ya, dalam segi perbuatan dan perkataan kita, jangan kita sekutukan Allah dengan sesuatu. Itu berarti kamu telah mensucikan Allah. Ya. Bukan ya suruh kamu mengucapkan ya subhanallah, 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 ya, sampai berbuih mulut. Ya, bukan itu. Ya. Kamu punya maknanya, kita punya ya perbuatan, kita punya perkataan, jangan kita mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Itu bukti kamu mensucikan Allah. Ya. Bukrata wa asilah, di waktu pagi dan petang-petang. Baik kita berada waktu pagi ataupun kita berada waktu petang, ya, jangan kita sekutukan Allah. Ya, ucapan subhanallah tu maha suci Allah. Ada ucapan yang kita boleh baca, ya, dan ya, yang paling penting ialah perbuatan dan perkataan, jangan sekutukan Allah. Ya. Sebab kalau kita sekutukan Allah, itu bukan arti kita mensucikan Allah. Kesucian Allah ni, baca surah Ikhlas. Itulah sucinya. Kita mensucikan Allah. Ya, Qul wallahu ahad. Katakanlah Allah tu Esa. Allahu somad. Allah tempat meminta. Lam yalid walam yulad. Tidak beranak dan tidak diberanakkan. Walam yakullahu kufuwan ahad. Dan tidak ada satu pun sebanding dengannya. Tak ada satu sebanding dengan Allah. Itu tanda kesucian, ya, Allah Ta'ala. Kalau kita baca surah Ikhlas itu dan pahami surah Ikhlas itu, itulah kesucian Allah yang patut kita sucikan Allah, baik berada waktu pagi ataupun berada waktu petang. Ya. Baik, ya. Sekadar itu untuk Quran. Akan datang kita boleh sambung lagi ayat 10. Ya. Tandakan sampai situ dan kita teruskan dengan pelajaran selanjutnya, iaitu pelajaran sorof. Ya. Baik, sampai bilangan berapa pelajaran sorof? 51. 51. Al-Multawi. Ya, Al-Multawi. Baik, tasriful multawi min babi tafa'ala ya tafa'alu, ya. Contoh yang dibagi tawaza ya tawaza. Tawazian. Ya, tawazian ni tak ada sabdu, ya. Tawazian. Zi itu tak ada sabdu tu. Ya.
tawazian. Sian. Amarnya tawaza, la tatawaza, mutawazin, mutawazan, mutawazan, mutawazan. Tuwuzia yutawaza. Maknanya berbetulan. Tamrin 51, tawaso. Tawaso, berwasiat-wasiatan. Cuba buat tawaso. Tawaso. Ya tawaso. Ya tawaso. Tawasian. Tawasian. Lagi. Tawaso. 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 La tatawaso. Mutawasin. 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 Mutawason. Mutawason. Tawason. Mutawason. Lagi. Tuwusia. Tuwusia. Mutawaso. Yutawaso. Maknanya berwasiat-wasiatan. Nombor 2 dengan makna berkumpul. Tawa'a. Cuba. Tawa'a. Tawa'a. Ya tawa'a. Ya tawa'a. Tawa'iyan. Tawa'iyan. Tawa'a. Tawa'a. La tatawa'a. La tatawa'a. Mutawa'in. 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 Mutawa'an. Mutawa'an. Tuwu. Iya. Tuwu iya. Mutawa'a. Yutawa'a. Makna berkumpul. Nombor 3 dengan makna mengkerahkan. Tawaha. Tawa alif haya. Haya tu ya. Tawaha. Okey, silakan. Tawaha. Tawaha. Ya tawahiyan. Lagi. Tawaha. La tatawaha. Mutawakun. Tawahin. Mutawahan. Mutawahan. Lagi. Tuwu. Ya. Tuwu. Yutawaha. Tawaha. Okey. Mana mengkerahkan. Nombor 4 dengan makna bersembunyi. Tawaro. Cuba buat. Tawaro. Tawaro. Ya tawaro. Tawarian. Tawarian. Okey. La tatawaro. Lagi. Mutawarin. Mutawaron. Lagi. Tuhuria. Yutawaro. Tuwuria yutawaro. Okey. Nombor 5 dengan makna berturut-turut. Tawala. Lam ya ujung tu ya. Lam ya. Tawala. Okey. Tawala. Tawalian. Tawalian. Tawala. La tatawala. Mutawali. Mutawalan. Mutawalan. Lagi. Tuhuria. Yutawala. Baik. Kita ambil makna yang nombor 1. Berwasiat-wasiatan. Kalau madi apa? Telah berwasiat-wasiatan ia. Telah berwasiat-wasiatan ia. Kalau mudhari'? Ia berwasiatan. Ia berwasiat-wasiatan. Kalau masdar? Wasiatan. Dia kena ganda juga. Wasiatan. Dia kena ganda juga. Wasiatan. Berwasiat-wasiatan. Samalah. Itu dah masdar. Kalau kita letak telah jadi madi. Kalau letak pangkal ia jadi mudhari'. Kan? Jadi tak ada telah, tak ada ia. Jadi masdar tu. Wasiatan. Berwasiat-wasiatan. Kalau amar? Berwasiat-wasiatanlah oleh engkau. Berwasiat-wasiatanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau berwasiat-wasiatan. Jangan engkau berwasiat-wasiat.
Kalau kalau isim fa'il Yang berwasiat Yang wasiatan. berwasiat wasiatan. yang berwasiat wasiatan. Isim maf'ul Yang Yang berwasiat wasiatan. Yang Yang tak berwasiat sesuai wasiatan. letak, tak sesuai letak ber. wasiatan. Tak sesuai letak ber. Yang tak Ber tu tak sesuai kalau untuk untuk isim maf'ul. Yang di oh wasiat Yang wasiatkan. berwasiat wasiatan. Yang Wasiatan. diwasiat wasiatkan. Macam tu. wasiatkan. Oh, yang wasiatkan. Macam tu. Kalau makan, tu boleh. Masa Masa tempat berwasiat wasiatan. Makan tempat berwasiat Berwasiat wasiatan. wasiatan. Zaman Masa masa berwasiat wasiatan. berwasiat wasiatan. Fi'il madhi majhul. Telah berwasiat wasiatan ia. Telah diwasiat wasiat. Diwasiat wasiatkan ia. Wasiatan ia. Telah diwasiat wasiatkan. Wasiatan ia. Kalau mudhari' majhul, Ia diwasiat wasiatan. ia diwasiat wasiatkan. Tambah dia, ia Ia diwasiat diwasiat wasiatkan. wasiatkan. Jadi kalau masdar jangan kita, kalau dia bunyi ganda, kita jangan tinggalkan kita jangan tinggalkan ganda tu. Atau kena ganda. kita kena letak juga ganda dia macam berwasiat wasiatan. Kena. Tak boleh kita letak berwasiatan saja. Itu salah. Kalau dia ganda, kita masdar pun dia ganda. Alhamdulillah mumtaz semua, insya-Allah. Ya akan datang. Ni lama ni. Latihan ni boleh dibawa lama ni. Lepas raya baru boleh korek balik. Raya Ustaz. Okey. Latihan 52. Insya-Allah. 52 okey. Jadi sampai sini dulu kuliah kita, insya-Allah kita akan sambung lagi. Kita baca doa dulu.